seorang kanak-kanak berusia 7 tahun di Temi Lemas di Pantai Kemayang awal pagi tadi. Mangsa Wan Nurul Huda Wan Muhammad Long ditemui jam 4.30 pagi kira-kira 12 jam selepas dilaporkan hilang ketika mandi di kawasan kenaan jam 5 petang semalam. Ketua Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Bacok Ahmad Mardan Yusof berkata mayat mangsa ditemui tersangkut pada jaring yang dipasang kira-kira 100 meter dari lokasi kejadian. Katanya mayat mangsa dihantar ke Hospital Universiti Sains Malaysia, Kubang Kerian untuk dibedah siasat.